ان شاء الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري من لساني يفقه قولي الحمد لله ثم الحمد لله ان شاء الله Malam ni kita bertemu dalam sesi yang ke-10 dalam kita mentadabur ayat-ayat Quran dalam bulan Ramadhan ni insyaAllah uh, Dan untuk malam ni uh, insya insyaAllah kita akan melihat dan mentadabur dua surah dua surah. Siang tadi dalam preparation asalnya biasanya di, di bincangkan separately surah ni uh, Sebab dalam kupasan yang full tu dia akan Baik, setiap satu surah tu pun dah sejam eh tetapi dalam prepare tadi rasanya setengah-setengah a -setengah, um, poin-poin tadabur tu susah nak di walaupun ya? kata apa eh? nak di kalau kita ambil salah satu surah saja. Uh, so insya-Allah malam ni kita akan ambil dua surah ini. Uh, yang mana dalam Quran tu surah ni berturutan dan poin dia bersambung eh? Dan surah itu adalah <coughs> uh, dimulakan dengan surah uh, Al-Fil Uh, dituruti kemudian dengan surah Quraish eh so dua surah kalau kita baca uh, dalam turutan normal dalam al-Quran uh, dia berturutan eh surah al-fil dan kemudiannya surah quraisy uh, so kita akan Tadabur dalam flow yang tersebutlah insya-Allah kita akan mulakan dengan surah al-fil auzubillahi <tuh> minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول Tidakkah engkau mengetahui bahawa Tuhanmu telah melak melakukan kepada angkatan tentera gajah? Bukankah Tuhanmu telah menjadikan rancangan jahat mereka dalam keadaan yang rugi dan memusnahkan mereka? Dan ia telah menghantarkan kepada mereka burung-burung berpasukan berpasukan yang melontar mereka dengan batu-batu dari sejenis tanah yang dibakar keras. Lalu ia menjadi hancur ia lalu ia menjadikan mereka hancur berkecai seperti daun-daun kayu yang dimakan ulat Allah azim of course itu salah satu translation bahasa Melayu yang kita boleh jumpalah setengah-setengah word dekat sini ni memang ada um, kepelbagaian uh, tafsir eh. uh, so anyway so bila kita baca surah ni uh, dan saya yakin um, dalam of course dalam juz amma apatah lagi dalam portion an sampai al duha tu adalah surah-surah yang agak lazim untuk kita eh. bagi kebanyakan orang lah bagi kebanyakan sekolah eh uh, maknanya surah-surah tu biasanya di suruh untuk hafal dan sebagainya. Eh. Um so just baca surah ni rasanya kita tahu apa latar belakang kepada surah ini eh uh, yakni uh, kisah tentera Abraha tentera bergajah yang datang untuk menyerang uh, Kaabah. kan yang kita tahu eh dan of course kisah ini dalam dalam sirah adalah kisah yang uh, berlangsung uh, ataupun berlaku uh, pada tahun yang sama dengan tahun kelahiran Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam dan sebab itu punlah um, dipanggil tahun gajah eh um, kan bila kalau kita belajar apa uh, Nabi, Nabi lahir bila Nabi lahir pada tahun gajah kenapa nama tahun gajah tu namanya begitu dipanggil dengan tahun gajah kerana kisah inilah kisah tentera bergajah um, so itu latar belakang dia eh. so kita kita akan kerap um, sebab surah ni memang contextually berkisar dengan memang dia cerita kisah itu pun kan eh. Allah mengungkit kisah itu eh. bila kita sebut Allah ungkit um, benda tu embedded dalam surah itu sendiri eh. bila kita sebut alam eh, alam dan sebenarnya dalam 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 ayat-ayat Quran ni ada banyak kali Allah guna benda ni kan dalam juzuk juzuk 30 juzuk uh, amma surah-surah pendek pun ada yang surah imam, imam mula dengan alam eh alam ni kalau kita translate um, biasanya kita akan jumpa macam bukankah eh bukankah so kalau kalau dalam konteks normal kita punya conversation bila kita kata kat member kita kan ataupun member kita kata, -kata kita eh? eh bukan ke dulu Ha, so tu nak mula mengungkit lah tu kan. Maksudnya bukan ke dulu. Maknanya dia nak ungkit something uh, untuk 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 kita nak kata apa eh? Maknanya dia nak nak highlight satu benda yang sepatutnya something lah kan. So bukan ke dulu masa kau susah aku tolong kau kan. Ha, so itu satu jenis ungkitan eh. So bila Allah sebut um, menggunakan perkataan ini, uh, purpose dia sama eh. Purpose dia untuk mengungkit something. Ha, uh, so dekat sini Allah mengungkitkan apa? Ha, uh, so kita akan tengok eh. Um, surah ini turun of course ketika Nabi Muhammad SAW telah pun menjadi rasul setelah 40 tahun uh, diangkat jadi rasul onwards um, mengisahkan kisah yang berlaku pada tahun kelahiran Nabi SAW alaihi wasallam. So kalau kita pergi ayat pertama Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kan tidakkah engkau ketahu kan? Uh, of course ini penafsiran eh kalau kita ambil alam tu bukan ke uh, tara tu macam kamu lihat kan ha, sebab so, roa roa tu lihat kan ha, tapi dalam konteksnya punya kau tak tahu ke dulu ataupun bukan ke dulu ha, begitu eh kaifa bagaimana faala rabbuka uh, Allah rabbuka tu merujuk pada Allah lah Tuhan kamu faala perbuat bagi ashabil fil kepada tentera bergajah of course dalam bahasa Arab ni kita tahu dia punya struktur dia begitu eh maknanya kalau kita bahasa kita kita susah nak translate ikut sequence ni eh? bukan uh, uh, bukan ke kamu tengok macam mana Uh, di dipbuat Tuhan kamu ke atas tentera bergajah. Uh, normally kita dalam bahasa kita kita dahulukan pembuat kan uh, daripada buat kan. Maksudnya uh, banyak, Tuhan kamu perbuat ah uh, kita macam itulah. Kan? Tapi dalam bahasa Arab dia punya sequence lebih begitu. ya. So Allah mengungkit peristiwa yang berlaku dan peristiwa ini diketahui semua orang eh uh, sebab ben dia dia event besar kan. Maksudnya kalau kita bayangkan kita dalam komuniti yang pernah berlaku cerita macam tu. Uh, for sure cerita tu semua orang tahu dan cerita tu lives on tak tahulah dalam konteks kita ni apa eh ha, contohnya tentera Jepun pernah datang British pernah datang uh, Portugis, pernah datang maknanya cerita-cerita tu masih kita tahu sampai sekarang sebab dia cerita besar yang pernah berlaku uh, di tanah ini eh. so sama juga tentera Abraha pernah datang dan berlaku satu peristiwa besar so mereka semua masyarakat semua tahu eh. so bila Allah ungkit benda ni Allah nak highlight something lah eh, eh korang tak bukankah korang tahu dulu korang uh, bukan tahu saja. bila kata kaifah ni bagaimana bukankah kau tahu macam mana Allah deal dengan tentera bergajah tu kan dan mereka tahu apa yang apa yang Allah akan sebut ni mereka sedia tahu apa dia lalu Allah sambung mengungkit balik kan alam ya al kaidahum fi tadlil bukankah jaal kaidahum kan telah uh, maknanya uh, telah dijadikan rancangan jahat mereka tu fi kan dalam keadaan yang uh, rugi ataupun mengusahakan mereka tu kalau kita biasa dengan word dolar lah, ya, dolar lah, kan, dolar lah, kan, uh, macam kita kata sesat dan sebagainya. So, tapi dalam konteks ini ialah, uh, rancangan mereka tu, kita tak kata rancangan mereka sesat, uh, tak faham lah kan, uh, rancangan mereka tu rugi, rancangan mereka tu dimusnahkan. Eh. So, uh, Allah ungkit dua benda, eh. macam mana tentera bergajah tu di, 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 dihapuskan dan uh, rancangan mereka tu, uh, rancangan tu rancangan yang hebat, eh. sebab tu dia datang dengan tentera bergajah dan dia nak attack Kaabah tu kan so um, seterusnya kita akan lalu uh, apa, uh, ayat ayat dulu sebab memang susah nak dipisahkan sebab ini satu cerita lengkap eh Wa arsala alaihim tayran ababil kan dan diutus arsala ni dihantarkan eh tapi kalau kita kata dalam kita perasan dalam Quran arsala pun digunakan untuk rasul kan uh, uh, diutuskan eh uh, sebab risalah rasul tu pun diaword yang eh. sama juga eh wa arsal alaihim diutuskan ke atas mereka tu tayran ababil. Kat sini adalah penafsiran berbagai-bagai. Ya. Tayran uh, ni burung. Ababil ni apa? Kalau kat sini kita translate sebagai pasukan. Tapi ada yang kata nama burung kan. Uh, burung tu namanya ababil. Wallahu alam. Tak kisahlah. Uh, yang mana satu pun tapi yang clearnya ada burung-burung yang dihantar oleh Allah untuk apa? Tarmihim bi min sijil. Ini pun ada penafsiran. Sijil ni apa benda ni? Kan? Dekat sini dia translate Uh, yang uh, yang uh, melontar mereka bihajarah. Hajar tu batu kan. Uh, maknanya Hajarul Aswad contohnya kan. Uh. So bihajaratin min sijil. Kat sini dia translate batu-batu dari sejenis tanah yang dibakar keras. Tapi ada yang kata batu-batu uh, daripada neraka, neraka sijil. Ada juga kalau kita jumpa tafsir yang begitu eh. Uh, tapi any, anyhow, dia batu-batu yang Allah alam macam perapi dan sebagainya. Itu gambaran yang digambarkan dan apa jadi kepada mereka tu faja'alahum ka'asfim ma'kul kan dan mereka tu jadilah mereka ka'asfin berkecai-kecai seperti uh, actually, ka actually ka'asfim ma'kul ni memang terus gambaran apa yang jadi tu eh seperti daun-daun kayu yang dimakan ulat ni eh? ma'kul tu yang dimakan kan eh? akala makanan ka'asfim ma'kul kalau, eh? kalau kita pernah tengok eh kalau kita pernah tengok daun yang berlubang-lubang eh bila kita tengok ulat makan Uh, itulah gambaran yang Allah bagi. Eh. Maksudnya, tak tahu boleh bayang kita tidak. Eh. Orang jadi macam tu. Orang jadi... Uh, tahu kan macam kalau daun yang memang dah kena makan makan beluang lubang-lubang macam kita tengok dah berkecai eh? berkecai ataupun tak boleh tak kalau gam, siapa yang memvisualkan gambaran ini Allah kata orang kena batu-batu tu jadi gitu kan maknanya beluang lubang kena batu berapi tu kan dia gambaran yang dahsyat eh, sebenarnya kalau asfim aku maknanya kalau kita bayangkan orang jadi gitu eh. kalau kita tengok daun taklah dahsyat sangat tapi nampaklah berkecai tu kan tapi sebab dia tak ada darah, tak ada apa kan. Dia nampak daun je. Tapi bila orang jadi begitu, memang dahsyat eh, gambaran dahsyat. Itu penghujung mereka, eh? itu apa yang dijadikan, apa terjadi kepada tentera bergajah kan? yang datang oh, dia datang kepada Abraha untuk menghancurkan Kaabah. Now, cerita ni basically Allah mengungkit something. Apa yang Allah ungkit secara umumnya Allah ungkit macam mana Allah pelakukan kepada tentera bergajah ni dan rancangan mereka tu digagalkan dengan dahsyat sekali. Eh? Apa yang jadi Allah hantar burung, lontar batu dan mereka hangus begitu kan, uh, maknanya uh, berkecai so, pokok ceritanya, Allah ungkit cerita bagaimana musuh Allah ataupun uh, orang yang nak memusuhi Kaabah, kalau dalam konteks spesifik, uh, dimusnahkan eh? uh, dimusnahkan sedemikian rupa uh, dan uh, macam yang saya sebut tadi kita akan tadaburkan surah ni sekaligus dengan surah yang datang lepas tu Uh, sebab ungkitan ni dibawa kepada uh, Dia link dengan surah itu eh. surah apa lepas tu ialah surah uh, Quraysh Quraisy surah Quraisy so kita sambung teruslah a'udzubillah minasyaitonirrajim liila fi Quraysh ila fihim rihlatash shitaa'i was saif faly'budu rabb bait allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf kerana kebiasaan aman tenteram tenteram kaum quraisy iaitu kebiasaan aman tenteram perjalanan mereka kat sini ada dalam kurungan-kurungan tu penafsiran kalau kita baca ayat tu tak ada benda tu tapi tanpa penafsiran tu kita tak, tak faham apa cerita ni kan so saya akan baca teruslah kerana aman tenteram perjalanan mereka perjalanan apa perjalanan dan perniagaan pada musim sejuk dan pada musim panas kalau kita baca ayat tu ila ila fiim rihlah rihlah ni perjalanan lah. asyita wa saif kan eh, uh, apa kalau dia translate musim sejuk dan musim panas dia kata apa benda pula ni dia berjalan-jalan musim sejuk musim panas dia bukan pergi melancung dan sebagainya dia pergi berdagang so maksudnya ceritanya Allah ungkit pasal mereka tu boleh berdagang dengan aman pergi musim musim sejuk dia pergi Yaman musim panas dia pergi Syam fal ya'budu rabb hadzal bait maka hendaklah mereka menyembah Tuhan rumah ini dan rumah ini merujuk kepada Kaabah lah Allazi at'amahum min ju'a wa min khauf Tuhan yang memberi mereka, mereka, penghidupan menyelamatkan mereka dari kelaparan mengamankan mereka dari ketakutan. Actually ini pun penafsiran sebab kalau kita tengok sini dia terus eh allazi at'amahum min ju' at'am tu bagi makan eh. Sebenarnya Tuhan yang apa bagi makan dan selamatkan dia orang dari kelaparan dan wa amanahum dan memberi keamanan daripada ketakutan khauf. So itu ni kalau kita pergi ayat per ayat ileh uh, di Quraisy ialah فهم رحله الشتاء والصيف Allah sebut pasal Allah Allah ungkit satu benda Allah ungkit bahawa orang Quraisy ni kebiasaan mereka ialah ber, mereka boleh berdagang kepada uh, dua tempat tu dengan aman So apa yang dia highlightkan ialah um, aktiviti perdagangan dia orang eh sebenarnya walaupun dalam ayat tu tak sebut tapi sebab ayat ni turun kepada orangnya so dia orang straight faham eh kan ha. kerana kebiasaan mereka pada musim tu dia orang tahu lah duduk apa cumanya bila kita baca kita yang tak tahu pun bangkal kita pun tak tahulah apa benda cerita ni kan ha. so kena di beri background sedikit eh so mereka ni antara aktiviti ekonomi dia ialah perdagangan ha. so dia ada kafilah dagang yang dibawa kepada ha. so dua tempat tu just untuk bagi gambaran kalau yang tak familiar kat mana tempat tu kan ha. so basically kalau kita tengok um, uh, Syam uh, ni kat Syam lah bumi Syam so kalau kita kalau masa apa ya ISIS dulu kan ISIS ataupun apa nama bahasa Arab dia lupa dah uh, Daesh lah, eh? Daesh uh, so di dalam word dia, tu dia ada Syam eh ada uh, Syam Syam tu kat mana sebab memang ISIS tu dia nak takluk semua-semua tempat tu lah basically uh, so dia kata Islamic State uh, Syam tu kan maknanya Syam tu uh, semua ni lah masuk lah Syria, Palestine lah, Jordan uh, So kalau ISIS punya cita-cita ialah semua tempat tu lah kan? Itu Syam dan dekat sini ialah Yaman eh. Ha, ini Yaman. So, Mekah kat mana? Ha, dia kat tengah-tengah eh. Um, dan of course satu peta yang saya jumpa ada tiga-tiga tempat ni macam ni. Cuma ni dia saya ingatkan peta tu tak kenal tak tahu kenapa. Ha, so Kaabah di sini ataupun orang Quraisy duduk dekat sekitar Kaabah. So dia pergi ke Yaman dan Syam lah. Ha, so dia basically kat situ eh. Ke Yaman dan Syam. Ha, so mungkin nak muatkan dalam uh, gambar lonjong ni dia dia sengitkan, dia rotatekan peta tu eh. Now, so Uh, ada musim maknanya kalau setahun tu musim sejuk musim panas dia pergi dua tempat yang berbeza lah untuk berdagang eh. satu ke sini satu ke sini now Allah highlightkan dia orang pergi berdagang tu dengan aman so penting ke point tu dan apa yang kita nak appreciate kat situ eh so sebab Allah sebutkan tentang mereka boleh bermusafir tanpa dengan keamanan eh so apa maksud dia tu kan apa maksud so now kalau kita faham realiti ketika itu um, um, kegiatan ini amat terdedah dengan satu bahaya kan satu bahaya apa bahaya perompak eh bahaya perompak dan kalau kita tahu kisah perang badar kenapa tercetusnya perang badar pun kan awal-awal Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat tu nak pergi sekat rombongan dagangan ha, tu tu ceritanya lah maksudnya ketika itu antara norm benda yang selalu berlaku ialah rombongan dagang tu um, kalau oleh sama ada oleh perompak pioli perompak ataupun negara yang bertelaga um dia akan sekat eh dia akan sekat dan sebagainya so itu benda yang yang dihadapi uh, cumanya bila Allah sebut kat situ ialah walaupun benda ini benda yang normal eh siapa-siapa nak pergi berdagang dan sebagainya tu salah satu kerisauan ni ialah uh, di diserang eh diserang uh, ditahan uh, so sebab tu strategi mereka biasanya untuk mengelakkan benda tu dia pergi musim-musim yang um uh, nak kata apa eh? sama ada musim yang terlalu sejuk sahaja ke supaya orang perompak pun nak keluar atau sebagainya lah dia ada ceritanya cumanya bila Allah sebut orang Quraish ni dia tak kisah kan? dia nak pergi musim sejuk ke musim panas dia boleh pergi je dan aman kenapa so satu ada satu background bahawa kafilah dengan Quraish ni memang tak diganggu kan so dia orang dia orang lah kabilah yang special di sebenarnya Arab tu yang kalau dia pergi berdagang orang tak kacau kan dan timbul persoalan kenapa orang tak kacau dia orang? Maknanya dia orang je yang yang somehow uh, perompak pun eh orang kurang tu. Jangan kacau, jangan kacau. Sebab apa? Ha, dia balik kepada surah yang sebelum ni sebab semua tahu kisah Abraha. Semua tahu kisah tentera gajah eh. Maksudnya seluruh semenanjung Arab tu nampak cerita tu kan. Tentera gajah tu datang dan datang dan akhirnya hancur. Hancur pun bukan hancur biasa, bukan maknanya dia dia macam ni cakap eh dia memang semua orang tahu dia dihancurkan oleh super power oleh higher power eh? sebab orang nampak burung-burung datang dah hancur dan sebagainya eh? so conclusion yang mereka dapat ialah jangan kacau orang-orang ni kan dia orang ni tu, dijaga Tuhan basically begitulah eh. banyak orang-orang merasakan macam oh puak-puak ni puak-puak yang dijaga Tuhan maknanya tengok gajah tu datang hancur je dan uh, apa um, sebab cara di, cara musuh tu dihapuskan tu benda yang luar biasa kan maknanya orang orang pun tahu bila orang tengok benda tu oh ni jangan kacau lah Dia orang ni jangan kacau tak pasal-pasal kita jadi gitu kan um, so itu yang berlaku eh. sebab itu sejak daripada itu until onwards sebenarnya taklah lama sangat eh. kalau kita tahu kisah ini adalah tahun kelahiran Nabi SAW dan maknanya selepas itulah mereka dapat special uh, treatment itu eh. maksudnya orang dah tak tak, tak kacau orang-orang Quraish eh so, orang yang dalam generasi itu sebenarnya amat clear lagi cerita ni. Dia sama macam kalau kita jumpa orang yang masih hidup, yang masa dia hidup zaman merdeka. Eh. so, kalau maknanya dalam kepala dia masih fresh sebenarnya peristiwa kemerdekaan tu. Kita yang lahir lepas tu mungkin tak tahu jumpa kan lah kan. Macam kita dengar cerita je macam, oh, best lah kot masa tu kan. Tapi, orang yang melalui benda tu, benda tu benda yang real dan benda tu benda yang besar mungkin. Eh. so, sama juga kisah ni. Eh. Um, sebab dia bukan cerita macam kita kata-kata zaman Melaka dan sebagainya kan dah jauh kan tak ada tak ada orang yang zaman itu masih hidup. Tapi kalau cerita ni ialah cerita masih baru generasi sama ada ayah kita atau kita sendiri kan. Now, cumanya hakikatnya apa yang Allah nak kat sini sebab orang Quraisy tahu dia dia tiba-tiba dapat special treatment ni kerana kisah itu. Hakikatnya adakah Allah memang jaga orang Quraisy? Kan? Adakah betul tanggapan semua orang bahawa orang Quraisy ni orang jagaan Allah? Orang jagaan Tuhan ni? Eh? Uh, tapi hakikatnya tidak eh. Hakikatnya siapa yang apa yang dijaga? adalah Kaabah. Dan orang Quraisy kat sekitar tu Menumpang tuah eh? Kalau bahasa saya menumpang tuah lah Maksudnya sebab yang dijaga tu Kaabah Tapi orang yang dapat tuah tu Orang sel, se, uh, orang Quraisy tu kan ha, Dia dapat special treatment Orang tak, berani kacau dia orang Sebab apa? Sebab dia orang jaga Tuhan Dan benda ni penting eh Kalau kita tengok sirah Kita kena faham konteks latar belakang ini Until Until perang badar baru tiba-tiba orang Quraisy tu kalah Baru orang tiba-tiba hijab Bukan dia dulu orang jagaan Tuhan ke? Ha, so, Uh, kita kena faham background itu yang kenapa menyirah uh, sirah tu akan kita akan appreciate lebih lah uh, sebab dia ada background story dia now so balik kepada point ni orang Quraish sebenarnya dia tahu kan benda ni um, dan kat situ yang sebab Allah Allah kata logiknya kan Allah sambung eh fal ya'budu rabb hadzal bait bila kata kata word fa eh, fa fa tu maka eh. maka means uh, dia logical Conclusion kan macam uh, kalau orang mungkit mungkit kita tadi kan eh bukan ke dulu aku tolong kau masa kau susah maka kita biasa tak guna logik maka kan tapi maksudnya so atau macam kan. sekarang aku susah kau patutnya tolong aku kan so dia dia ada direct continuation berkaitan antara ayat sebelum dan selepas eh so bila Allah kata falyabudu rabb hadzal bait maka sembahlah Tuhan rumah ini sebab apa? Sebab Tuhan rumah ni lah yang, yang buatkan cerita Abraha tu. Ah, cerita bukan Abraha, cerita Ababil tu. Dan dengan tuah itu yang kamu dapat special treatment kan. So sepatutnya bukan bukan sepatutnya kau sembah Tuhan rumah ni ke? Ah, ha, itu itu logik yang Allah bagi. Maksudnya sebab dia orang dapat um, berdagang tanpa kerisauan apa semua tu. Sebab sebab apa yang dibagi oleh Tuhan Kaabah. So bukan patut dia orang sembah Tuhan Kaabah ke? Ah, ha, itu itu rasional yang Allah bagi. Uh, fal Bait Dan Uh, sepatutnya lah mereka sembah Tuhan rumah ini uh, tu, tu conclusion ni eh? uh, Allah tak guna namanya, eh? Allah tak guna failnya Abdullah kan, uh, tapi Allah sebut failnya Abdullah, sebab Allah nak linkkan cerita, eh? maknanya dengan rumah inilah kamu dapat tuah tu kerana Tuhan rumah ni jaga rumah ni dan kamu dapat tuah tu so patutnya kamu submit lah, kan? sembahlah Tuhan rumah ni so, tu logik je kan, uh, tapi uh, itu just nak bagi konteks, kalau kita baca surah ni kenapa ayatnya begitu eh dan apa tuah yang mereka dapat ialah apa yang disebut sempas itu eh allazi at'amahum min ju' wa man min dan Allah guna ayat yang secara direct yang sebab dia orang pada dia orang rezeki tu dia nikmati je kan maknanya dia dapat dengan dengan apa kata dengan berniaga tu lah dia dapat um, tak tak ada kelaparan lagi dah sebab ekonomi dia dan juga dia tak risau apa-apalah berdagang apa tu dia terasa aman uh, sebab kita cakap tadi ni eh. so dan tapi Allah menggunakan ayat macam Tuhan rumah ni lah Al-Lazi ni balik kepada ayat sebelum tu kan yang bagi kamu makan dan hilangkan kelaparan dan yang bagi kamu keamanan so Allah directly link ayat tu dalam konteks Tuhan rumah ni lah yang bagi kamu makan tu kan Tuhan rumah ni lah yang bagi kamu aman tu kan so kenapa tak tak sembah Tuhan rumah ni so itu itu logical argument yang Allah bagi eh. dan dan benda ni penting untuk kita faham uh, approach Allah dalam Quran ni eh. banyak ayat ayat sebegini yang Allah mengkonkludkan sepatutnya sembah Allah dan sebagainya Dia guna rational, dia guna logical argument eh. Dia bukan main tiba-tiba Sembah je lah, kau tak faham pun sembah Dia tak pernah begitu eh. Dia sentiasa menggunakan argument yang Semua orang tahu, semua orang faham Dia orang sendiri faham, dia orang sendiri rasa dan sebagainya Maka kan So, um, dalam dakwah sepatutnya begitu eh. Dia bukan maksudnya uh, Ikut je lah kan, tapi saya tak faham uh, Entahlah ikut je, dia, dia tak pernah begitu eh. Tak pernah begitu Sentiasa dia bagi hujah-hujah uh, Sebenarnya dia bagi logical argument Yang saya rasa kadang-kadang Dalam umat Islam kita sekarang ni Dia hilang eh Benda tu hilang Kita macam Dipaksa untuk ikutan Walaupun tak faham Which is never the The, the Approach yang Allah guna dalam Quran eh. Sepatutnya kita guna approach yang samalah Bagi orang faham Guna logical argument dan sebagainya Now Okay tu surah-surahnya Dua surah Yang basically Bawa balik cerita orang Quraish Yang ketika tu Of course dia orang Quraish yang dengar fine lah tapi kita ni macam nak cerita ni kita orang Melayu kan dan juga cerita uh, tentera bergajah yang juga masa itu kan so bila kita nak tadabur bila kita kata apa maksud ayat ni hopefully insyaAllah tadi dah memberi gambaran lah oh itu ayat-ayat tu maksudnya begitu cuma persoalan besar dia lah so what kan apa kaitan dengan aku kan bukan surah ni untuk orang kurang ke kan dan apa yang aku patut rasa aku patut, apa yang aku patut buat eh? Kan? now saya menganggap point bahawa surah ini adalah panduan hidup untuk kita semua orang bukan hanya untuk bukan macam oh surah ni untuk orang tu je surah ni untuk orang tu je dia tak begitu eh maknanya kita yakin semua surah adalah untuk semua umat sepanjang zaman termasuk kita ni kan maknanya ada pengajarannya dan ada benda yang kita sepatutnya buat ada benda, benda yang kita sepatutnya faham untuk diri kita so kalau kita yakin benda tu dan kita kena sayang lah so apa macam mana kaitannya macam mana kaitannya sebab kalau untuk orang Quraish kita faham dah kan kalau kita tengok surah Quraish eh kenapa surah tu macam menjadikan orang Quraisy itu sebagai fokus kan liila fi quraish cerita pasal Quraisy dan apa yang berlaku lepas tu perdagangan apa semua tu memang cerita orang Quraisy orang kaum lain kita wallahu alam kita faham ke tidak berdagang apa semua ni kan bermusafir dan sebagainya mungkin kita tak faham so first question kita nak kena tanya ialah kenapa surah tu fokus kepada orang Quraisy kerana orang Quraisy itulah sasaran dakwah kita gitu sebab ayat tu turun ketika Nabi Muhammad SAW berhadapan dengan orang Quraisy So, dia bawa contoh real yang orang Quraish tu boleh faham straight, straight away. Untuk dia faham logically sepatutnya kena sembah Tuhan Kaabah tu. Straight away. Now, so kita pula macam ni. So, soalan dia ialah, macam mana kita nak relate dengan diri kita? So, dalam surah-surah yang begini, eh, kalau kita nak terasa something, kita kena cuba relatekan apa yang Allah boleh ungkit pada kita lah. Eh. Kan? Allah ungkit pada orang Quraisy nikmat yang dia orang dapat. Dan kita yakin Allah boleh ungkit. Of course, dari segi wahyu semuanya tak adalah. Itu kita ialah yang kena bayangkan. Dan sebenarnya tak susah untuk kita bayangkan apa yang Allah boleh ungkit kan. Maksudnya, apa yang Allah boleh ungkit pada diri kita dalam konteks nikmat-nikmat yang dia bagi. Dan kat situ, logik ayat itu ialah daripada logik surah tadi kan. Kalau kita dah oh, realize, Allah bagi nikmat ni. Allah bagi nikmat ni. Allah bagi nikmat ni. So, sembahlah Tuhan yang bagi nikmat tu. So, logiknya begitu je kan so apa ha, so masing-masing boleh lah buat that practice kan bayangkan apa nikmat yang kita kecapi yang Allah boleh ungkit kalau dalam konteks satu masyarakat eh sebagai Surah uh, Quraisy sebab konteks individu amat banyak sebenarnya kan. Allah dan biasa orang sebut kalau kita dengar tazkirah kuliah macam mana pun akan disebut uh, diri kita ni sendiri nak bayar satu mata tu sendiri pun kan? dan sebagainya maksudnya nilai apa yang Allah bagi pada diri kita ni eh. tapi kalau kita kata dalam konteks sebab surah tu diambil dalam konteks masyarakat Dah kata masyarakat pun sebenarnya kita boleh fikirkan eh. As orang yang lahir di Malaysia Dan mengecapi keamanan dan kemakmuran negara kita ni ha, Sepatutnya kita boleh fikirlah Macam mana Alhamdulillah Allah bagi kemakmuran dan sebagainya Siapa yang bagi benda ni dan dari mana datang eh? ha, So boleh dipikirkan benda tu Dalam gambar ni, kalau kita ambil dalam gambar ni Satu benda yang menarik ialah benda yang besar ni lah kan? uh, Pateranastin Tower ni Dan bila kita relate benda tu Siapa yang siapa yang very well versed dengan realiti negara kita? Uh, ekonomi dan sebagainya. Kita tahu sebenarnya kita ni amat beruntung. Uh, bukan hanya ada petronas tapi sebab petronas kewujudannya apa? Ada petroleum tu tak? Maknanya kita antara negara yang beruntung dapat uh, khazanah petroleum yang sebenarnya amat menyumbang pada ekonomi negara selama beberapa uh, tahun selama lah kan. Of course dia ada persoalan besar ialah kalau petroleum tu habis macam mana? ha wallahualam. Ha, tak tahu kita sempat hidup ke tidak masa tu. Tetapi nak katanya banyak benda, tu just highlight salah satu eh. Uh, kalau zaman sebelum tu orang akan highlight um, apa eh timahlah. Benda-benda benda-benda eh. yang bukan kita cipta tapi Allah dah bagi siap-siap untuk negara kita jadi kaya. So Allah boleh ungkit sebenarnya dan Allah akan ungkit kalau kita bayangkan kan. Maksudnya di akhirat nanti kan. Aku bagi kenikmatan ni, aku ni kenikmatan ni, kenapa kau tak sembah Tuhan yang bagi benda ni? Yang sama macam orang Quraisy dapat ungkitan tu. So kita kena bayangkan sendirilah. Konteks surah ni begitu eh. Allah ungkit nikmat dan Allah kata sepatutnya sembahlah Tuhan yang bagi nikmat tu. Ha, dan kita kena jawablah benda tu eh. Itu satu yang pertama, itu first level eh. Uh, harapnya uh, itu boleh buat exercise macam lah kan. Kita mentahu apa yang kita ada, negara kita ada uh, dan Allah boleh ungkit benda tu, sepatutnya sembahlah Tuhan yang bagi nikmat tu. Now, kita pergi khusus sikit dengan word ini, eh. fal ya'budu. Um, dan kat sini saya tukar sikit translation ni. Biasanya saya kata sembah lah. Dan saya rasa word tu macam kurang feel sikit. Sebab dia macam-macam... Aku dah sembah Allah dah kan? Dan kalau kita bayang kat mana sembah tu, kita bayang solat je kot. Tapi bila kita cakap pasal uh, ibadah, ibadah, ubudiah. Sebelum ni kita dah bincang. Masa bila kita bincang? Eh? Surah apa ni? Eh? Lupa dah. Tapi rasanya kita dah bincang lebih kurang. Eh? Uh, pengabdian diri kepada Allah. Kan? Uh, daripada word abd. Bila kita mengabdikan diri kepada Allah. So kita pergi kepada konsep ubudiah ni mengabdikan diri sepenuhnya so that's the question dan kalau kita nak relate dengan kuraj pun kalau kita nak relate dengan orang kuraj ya eh. kalau saya bertanya satu soalan adakah orang kuraj ni menafikan Allah adakah dia tak terima mana ada Allah ni ataupun sebagainya dia orang terima kan malah ada nama yang uh, Abdullah pun kan so so macam mana apa masalah dia orang sebenarnya sebab dia dia memang acknowledge kalau kita tengok kisah-kisah tentera abraha kan eh masa tu datuk nabi masih hidup kan uh, Abdul Muttalib uh, dia lah antara ketua kawasan-kawasan uh, Mekah tu lah kan so antara dialog dia dengan Abraha tak tahu kau pernah dengar cerita ni kan antara dialog dia sebab dia pimpinan masa tu dan Abraha tu datang nak serang serang Kaabah eh kan? um, so dalam dia orang datang dan yalah camp out dan sebagainya nak serang tu sebab kan dia datangan tentera dan sebagainya uh, Tetap bergajah pula lagi Of course dia, dia perlukan supply makanan Dan antara makanan yang dia ambil tu dia, dia songlap lah Semua kambing ke unta orang-orang yang ada kat situ Termasuklah unta-unta yang dia punyai oleh Pembesar-pembesar termasuk Abdul Muttalib eh. So bila Abdul Muttalib dia jumpa Abraha ni kan uh, Macam ketua nak jumpa ketua ni kan Yang di, dia di mana apa dia minta pulangkan balik Aku punya unta ke kambing tu kan uh, dan kalau kita tengok dialog tu quite interesting Abraha kata eh aku ingat kau nak suruh jangan serang kan sebab kau ketua kat sini kan kau kena kata eh, janganlah serang kau nak apa ni kan tapi yang kau minta apa ah uh, ternakan kau kau ni kan uh, so uh, yang interesting kat situ Abdul Muttalib jawab kan dia kata tak apa eh, dia kata, yang tu aku punya aku nak kan uh, rumah ni tak apa dia ada tuhan dia ada tuhan dia ada penjaga dia uh, maksudnya kat situ kau interesting dan orang-orang musyrik Mekah tu pun dia punya akidah dia yakin Allah jaga Kaabah tu dan dia tak dia tahu Allah Allah yang punya Kaabah tu So apa masalah dia orang ni? Masalah dia orang ialah dia mensyirikkan Allah eh? Dia mensyirikkan Allah. Apa maksud mensyirikkan Allah? Maksudnya sebab mensyirikkan Allah ni bukan menafikan Allah, tapi mengadakan partners eh? kalau bahasa orang putih dia akan kata make partners with Allah kan. Um, kalau bahasa kita kita sebenarnya ambil eh? macam kalau kita baca dalam solat siapa yang bacalah kan la syarikalahu wa bizalika umirtu kan la syarika lahu tu tidak aku um, word syarik tu tapi kalau bunyi dia kita kan perasan syarikat eh word syarikat dalam bahasa Melayu ambil dia word syari, syirik lah syirik syarikat eh. syarikat tu dia sebab ada partners kan oh, dia ada partners uh, so uh, orang yang mensyirikkan Allah tu orang yang letakkan partners dengan Allah maksudnya kuasanya sama ada kuasanya terbahagi ataupun ada yang sama-sama berkuasa dengan Allah dan sebagainya itu itu syirik eh. Uh, so tidak ada syarikat bagi Allah eh. Allah Allah satu je dia lah fully owner dan sebagainya dia tak ada company dia tak ada syarikat dan semua ni itu word syarik syirik eh. so itu jenayah dia orang eh. sebab dia orang associate something eh. dia letak um, berhala tu pun ada partially lah apa semua-semua tu itu jenayah dia eh. so dia jadi quite interesting bila kita faham macam tu bila Allah kata faliyah abudu, sembahlah abdikan diri kepada Allah dalam keadaan dia orang tidak menafikan akidah Allah tu maha berkuasa dia terima so dia balik kepada kita sebab kadang-kadang kita rasa macam aku mana ada ni aku acknowledge Allah berkuasa. Ah tak dia bukan isu tu sebab orang Quraisy pun acknowledge Allah berkuasa. Cuma nya dia masih letak sembahan yang lain. So kalau kita masih mengagungkan benda lain, masih uh, kalau bahasa kita kadang-kadang kata bertuhankan nafsu dan sebagainya. Maksudnya benda lain yang meng apa kata menyusun kehidupan kita bukan Allah, maka dia ada isu tu. Eh. So Allah kata falyabudu rabb hazal bait. Dan diri kepada Allah fully. Dan untuk kita pun Kalau satu muhasabahnya ialah Just kerana agama rasmi Kita adalah Islam Belum bermakna kita telah mengabdikan diri fully kepada Allah ha. Dan saya cakap ni Saya buat kenyataan ni Both dalam konteks individu Dan dalam konteks negara lah ha. Bukan hanya dalam konteks negara Tapi dalam konteks individu juga Dalam konteks negara of course Alhamdulillah Malaysia Declare bahawa ini negara Islam Officially Tapi dalam konteks pengabdian diri kita masih perlu teliti lah adakah fully as negara kita betul-betul mengabdirikan kepada Allah semua syariat Allah tu kita jaga dan sebagainya atau bagaimana dalam konteks personal apatah lagi sebab dalam konteks personal sepatutnya kita dah boleh decide dan kita dah boleh laksanakan dan dalam konteks negara ni dia lagi complicated lah tapi dalam konteks diri of course tengok IC memang cakap agama Islam betul ke dah mengabdikan diri kepada Allah seluruhnya dalam semua aspek kita boleh cek lah dalam aspek ni Allah suruh macam mana Allah, aspek ni Allah suruh macam mana kita nak berikan diri semuanya atau tidak tu uh, harap kita masing-masing cek eh. now kita pergi pada sepanjang yang seterusnya eh. based on surah Al-Fil uh, satu point yang obvious ialah supaya, seperti mana Allah pelihara Kaabah eh. kalau kalau Allah pelihara something adakah ada sesiapa yang mampu untuk mengapa-apakannya. Kan? Dalam konteks tu, kalau Allah jaga Kaabah tu, adakah mana-mana kuasa boleh dapat menghapuskannya? Kan? Tak kisahlah datang gajah besar-besar pun, clearly takkan ada mampu untuk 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 melawan apa yang Allah Allah tetapkan. Eh? Maksudnya, kalau Allah pelihara something, takkan ada siapa yang boleh merosakkannya. Ha, itu kita yakin. Eh? Maksudnya, kalau Allah pelihara, takkan ada apa, -apa yang boleh apa-apakannya. Satu soalan yang kita nak fikir, saya nak bawa Berfikir Adakah Allah pelihara Islam? Adakah Allah akan pelihara Islam? Kalau kita kata for sure lah Allah akan pelihara Islam, maka maksudnya uh, Islam tu tak akan dimusnahkan lah, betul tak? maksudnya for sure kita yakin whatever happen, Allah pelihara Islam, Islam tu tak akan dapat dihapuskan. Dan itu keyakinan kita. Sebab terbukti dengan tu kalau Allah jaga apa saja datang tak takkan dapat apa-apa kanlah. So similar dengan Islam eh. Similar dengan Islam. So Allah pelihara Islam, tidak akan ada siapa yang akan dapat menghapuskan Islam. Now. Um, soalan seterusnya. Within context eh, within context. Dalam episod Abraha dengan tentera bergajah datang attack Kaabah yang di sekitarnya orang Quraisy. Soalannya adalah adakah orang Quraisy bangkit untuk jaga Kaabah? Adakah orang Quraisy bangkit untuk protect Kaabah? yang yang di tempat dia tu kan jawapan dia obviously tidak kan tapi ada kesan tak ada kesan tak the fact that semua orang tak protect Kaabah ada kesan tak terhadap Kaabah keselamatan Kaabah tak ada kan kita tahu bila Allah jaga Kaabah kalau orang buat tak indah pun orang orang di sekeliling pun tak, tak tak tak, jaga still dia akan terjaga sebab Allah jaga kan Allah tak perlukan orang sekitar tu untuk jaga so orang orang Quraisy tak jaga dia biarkan je Kaabah still selamat Now Kalau kita tak ada yang bangkit jaga Islam Ada kesan tak berada Islam? kita nak relate, cuba relate dengan kita Kalau kita semua buat tak kisah je kan Orang nak attack Islam dan semuanya Biarlah kan Ada kesan dengan Islam tak? Dia akan terhapus tak? big based on tadi tu For sure Islam akan terpelihara Sebab Allah pelihara Kan? Islam tu tak akan apa-apa Cumanya kita kena faham statement tu eh Bila kita kata Islam itu akan still terpelihara Bukan bermaksud Islam tu tak mungkin hilang di tempat itu uh, Kalau faham eh Sebab kalau kita tengok dalam sejarah Islam Islam pernah sampai ke Eropah Tapi kalau kita tengok sekarang Islam telah hilang dari Eropah Maksudnya Anak keturunan orang Islam dulu Di situ Dah jadi orang lain dah Bukan orang Islam eh Maksudnya apa? Maksudnya identiti Islam boleh boleh hilang sebenarnya Di tempat Maknanya na'uzubillah na Kalau tak ada orang jaga dan sebagainya Or oh, whatever it is uh, Identity Islam tu boleh hilang Dari satu-satu bangsa Seperti mana dia hilang di Eropah Na'udzubillah, dia boleh hilang tiada terkeli, dia boleh hilang je pada mana-mana bangsa ya. Eh. Uh, Alhamdulillah, identiti Islam kita masih terpelihara walaupun kita diserang oleh banyak penjajah dulu ya. Eh. Uh, so, itu quite interesting. Uh, kita boleh cerita di waktu lain apa special sejarah kita ni. Sebab, uh, kalau kita ambil konteks um, serangan yang sampai, salah satu serangan ya, eh, daripada Portugis ke kalau kita katakan ya. Eh. Um, dia, dia macam ni eh. ya. Bila dunia ni dibahagi kepada dua kan. Eh. atau apa? Uh, apa ya? lupa lah nama dia kan sejarah ni dengan nak lupa ya. dulu belajar sebab tak tahu nak belajar kenapa so tak ambil penting sangat tapi bila bila dia orang pergi eh pergi menjajah dua side dunia ni satu yang pergi kepada uh, area kita ni di uh, Asia satu lagi pergi kepada Amerika Latin dia jadi quite interesting eh, kalau kita fikir um, Amerika Latin tu dulu ada tamadun dia orang sendiri kan Latin tu tahu kan yang bla-bla Brazil ke apa, apa semua tu kan dia orang ada tamadun sendiri kan Aztec ke apa benda tamadun dia orang tu tapi sama lepas dia diajar, uh, agama dia yang bertukar, totally agama bertukar. Kalau kita tengok semua semua jadi Kristian Katolik kan. Yeah? Dan bahasa pun bertukar. Kenapa orang kat situ bahasa-bahasa Portugis ke apa kan? Ada yang bahasa Sepanyol, ada yang bahasa Portugis kan. Sebab dia ikut bahasa penjajah eh. Yeah? Kan? Sebab asalnya dia orang ada bahasa dia orang. Somehow penjajahan telah mengubah agama dan bahasa. Dia berbeza kat kita. Kita ni penjajah datang. Penjajah yang sama eh, yeah? penjajah yang sama yang bawa agama yang sama, bahasa yang sama. Alhamdulillah kita hidup-hidup masih bahasa kita dan masih agama Islam. Alhamdulillah semua alhamdulillah. Cuma ni akan jadi cepat cerita yang panjang. Kenapa? Kenapa benda yang sama oleh orang yang sama dengan niat yang sama berjaya kat situ tak berjaya kat sini. Ah ha, tu satu cerita lain yang kita simpan episod lainlah. Sebab ni dah nak pukul 11 kan. Tapi nak katanya um, di Eropah Islam pernah sampai. Tetapi akhirnya identiti tu hilang. Eh. So bila kita kata Islam tu terjaga bukan maksud Kaum itu akan stay Islam eh Tapi Islam tu eh Maknanya dalam satu dunia ni Islam tu akan still terpelihara Untuk continue Alhamdulillah sekarang uh, Bila Islam kita tahu Islam berkembang Dan dia menguncuk balik Bila semua tu hilang uh, Tapi masih ada Untuk bangkit kembali uh, Dia membesar kembali Alhamdulillah uh, So itu ceritanya uh, Islam akan still terjaga Now kita pergi pula Konteks yang seterusnya Soalan yang seterusnya Untuk kita fikirkan eh Sebab surah ni cerita Pasal Quraish eh Ada beza tak Status orang Quraish Sebelum kedatangan Islam dan selepas kedatangan Islam dan mereka menerima Islam. Ha, ada beza tak? Now, kalau kita tahu background orang Quraisy, orang Arab keseluruhannya dan apatah lagi orang Quraisy dalam tu. Sebelum sebelum itu eh, sebelum itu mereka ni, diorang ni buat apa eh? Han, siapa yang tahu cerita orang Arab ni? Diorang dok berperang sama sini di berperang antara kabilah kan. Antara macam kita cakap isu asabiah kan. Semua antara kaum tu nak menang dan apa, -apa semua tu. Itu cerita dia orang. Dan kalau kita zoom out dan konteks dunia Ni tempat yang tak ada apa lah, kan. Kalau kita tahu ada tamadun Rom, ada tamadun Parsi dan dekat tengah-tengah tu ada Semenanjung Arab yang asalnya dua-dua tamadun ni tak kisah pun Kita buat apa tanah ni kan? Gersang, orang pun tak ada pakai kan. Tak ada siapa yang nak lah nak jajah Arab tu kan. Sebab tu dia dibiarkan je. Sebab dia tak ada tak ada macam tak ada potensi kat situ eh. Uh, berbezalah kalau kita dekat dekat Mesir apa semua ada Sungai Nil apa semua kan. ada adalah ekonomi. Kat sini ah biar dia orang dia orang je. So statusnya begitu eh. Uh, dia berpecah-pecah di pentas dunia tak ada apa tetapi lepas Islam apa, apa yang berlaku lepas Islam kita tahu mereka of course bukan hanya orang Quraish lah tapi bila kita fokus kepada orang Quraish mereka bersama dengan Islam tu mengubah dunia sehingga Rom dan Parsi pun tunduk kan so satu benda yang kuat interesting eh maksudnya bangsa yang sama tapi sebelumnya lemah sebelumnya tak ada apa dengan Islam lah dia naik dan mencaturkan dunia eh so soalan besar kat sini bagaimana perubahan ni berlaku macam mana boleh berubah eh yang daripada duduk gaduh-gaduh sama serang sampai satu jadi satu blok unik yang besar sehingga mengubah dunia satu benda yang kita kena realize ialah mereka jadi begitu setelah mereka lepaskan eh lepaskan semua identiti bangsa dia orang kurash uh, ke kan dia ada bani-bani tu kan um, so tak kisahlah bani apa kita semua satu Islam um, lepaskan ashabiah dan sebagainya kita berperang berjihad apa semua tu kan, atas nama Allah bukan atas nama kabilah bukan atas nama bangsa bukan atas tahta dan apa semua apatah lagi kan. So kita akan nampak perubahan itu besar. Maknanya status mereka di petas dunia itu dinaikkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bila mereka melepaskan benda-benda kecil ni, suku-suku bangsa-bangsa asabi apa ni tinggalkanlah pegang Islam tu satu, insya-Allah kamu akan kuat. Satu soalan yang kita nak bawa kepada kita lah. Bagaimana realiti kita dalam hari ini dalam aspek tadi, dalam aspek tadi? Adakah kita masih pekat dengan asabiah as kita? Adakah? Ha, ini satu soalan untuk kita masing-masing fikirlah. Tak tahu lah kepada kita ni masing-masing macam ni. Tengok realiti masing-masing. Cuma ni saya nak bawa realiti check dalam konteks ini. Eh. Sebab so, bila kata kita, kita walaupun gambar ni gambar Malaysia kan. Tapi bila kata-kata mereka tu bersatu atas identiti Islam. Okay. Uh, sekarang ni mungkin susah nak ambil contoh ni. Kalau dulu ramai eh, orang Bangladesh di stesen minyak. Sekarang ni bila semua dah otomatik dia jadi kurang. Tapi kalau saya ingat lagi masa dulu, kalau pergi stesen minyak tu memang ramai orang Bangladesh. Eh eh uh, yang kadang, kadang orang kita just panggil Bangla kan ataupun orang Indonesia kita belajar panggil Indon eh kan? uh, walaupun term Indon tu sebenarnya kalau kita orang Indonesia tak suka eh ya? but anyway uh, soalan saya ialah bila kita melihat dia dan kita tahu kita tahu dia muslim orang, bangla, orang Bangladesh yang datang ke sini majoriti muslim orang Indonesia yang datang sini majoriti muslim dan of course mas, kalau kita nak raya nanti ha, ni bulan Ramadan kan? nak raya nanti pergilah masjid-masjid yang tempat ramainya pekerja-pekerja Indo Indonesia atau Bangladesh kita akan nampak, kalau macam saya balik kampung, kat Kelang tu, rumah uh, parent saya. Uh, kalau solat raya tu, masjid tu, memang kita akan nampak majoritinya uh, Bangladesh lah. Bangladesh dan Satgatana lah kat situ kan, uh, yang kulit-kulit begitu. Uh, Minoriti uh, Melayu kan, uh, sebab memang ramai kerja-kerja kilang kat situ kan. Eh? So, mereka mu obviously Muslim. Persoalan dia ialah, kalau kita nak test pasal asal ni kan. Persoalan dia ialah, bila kita jumpa dia orang tu, first and foremost, kita terbayang kita Melayu, dia orang Bangla ke first, oh inilah saudara muslimku ha. siapa yang masih first and foremost, uh, dia orang luar dia orang bangga macam tu, maksudnya kita masih ada pekat asabiyah, secara kita tak sedar eh. kalau kita, oh sahabat muslimku assalamualaikum, apa khabar kalau begitu, itu bermakna kita punya identiti muslim tu adalah lebih kuat daripada identiti bangsa lah dan itu yang membuatkan orang Arab dulu daripada lemah Allah naikkan jadi kuat kerana mereka melepaskan benda-benda duniawi sebegitu eh dan semua pegang pada akidah Islam, identiti Islam. So itu satu benda yang real eh. Adakah kita masih menganggap orang Indonesia, orang Bangladesh semua itu macam orang luar, orang lain dan sebagainya. Kalau begitu memang jelas kita ni masih terkongkong dalam nasionalisme ataupun nation state punya kerangka eh. Sedangkan Allah dah bagi benda yang lebih valuable, kita umat Islam satu eh. So itu, itu benda yang kita masing-masing boleh fikirkan. Dan kalau kita tengok zoom out lagi, lagi lah. negara Islam sebenarnya telah terpecah mengikut nation state masing-masing. Dan itu kejayaan penjajah lah sebenarnya. Dia pecah, pecah pecah pecah, kan? Kalau kita tengok negara Arab punya sempadan negara lagi menarik. cari dipecahkan tu main ikut. Kan, kalau kita tengok peta kan, macam mana dia punya sempadan negara tu lurus-lurus kan? Sebab dalam dunia sebenarnya sempadan negara tu ikut bentuk muka bumi. Ha, oh, ha, inilah sempadan kita kan, sungai ke apa. So, dia jarang ada Tiba-tiba lurus atas map So lurus tu biasanya orang letak pembaris je atas map Okey, nah ningkau kau ni, kawan, ni kawan. So itulah hasil penjajahan eh, Bila dia bagi-bagi begitu Dan banyak negara Islam jadi, jadi gitu juga eh. Now um, Dan hakikatnya bukan kita sahaja eh. Kalau kita tengok kenapa Macam ni lah uh, Di Timur Tengah dan sebagainya Krisis tu kenapa Kita kata, kenapa orang Islam kat sini tak tolong orang sini kan Sebab kita dah masing-masing ikut kepala kita Kita negara ni dia negara sebelah kan Kita tak fikir kita umat Islam yang sama eh so itu itu isu eh kita terpangkap dalam nasionalisme masing-masing otherwise kita sepatutnya rasa kita satu eh dan dia pernah wujud dulu dia pernah wujud dulu kalau kita tengok uh, sejarah kita dulu pun kita dan Indonesia ni sebenarnya satu bila dia pecah jadi dua negara tu yang kita terasa dia orang lain eh tapi kalau sebelum tu kita rasa kita yang sama under Khalifah Uthmaniyah masa tu anyway so uh, okey dah pukul 11 uh, kita akan wrap up. so persoalan besarnya ialah kalau kita sedar semua benda ni what should we do now kita sepatutnya buat apa eh? Ya? so banyak benda yang kita kena buat ni dalam konteks akidah pun satu dan konteks asabiah kita yang masih pekat pun satu hal lagi bagaimana nak melahirkan generasi seterusnya adik-adik kita anak-anak kita yang lebih Is, identiti tu macam dia tidak jadi sebab kita kena kita ni kadang-kadang hasil daripada environment kan? dan environment kita kadang-kadang uh, isu bangsa ni masih pekat eh? Uh, isu dalam Malaysia sebenarnya saya tak, tak, um, kalau kita tengok apa-apalah termasuklah uh, kalau ekonomi pun satu hal kalau politik lagi lah kan maknanya uh, identiti bangsa ni masih pekat dia punya benda ni uh, dan walaupun kita muslim kita amat susah nak melihat dalam lensa Islam ni eh. so um, to, to nak kata apa eh uh, to end up the sesi ini ialah kita sebenarnya after kita tarabul banyak surah dan sebagainya kita akan rela sebenarnya oh ini pun satu hal lagi yang kita kena cuba-cuba baiki, bantu, resolve dan sebagainya bila kita nak buat ni kan uh, sedar satu benda uh, tahu satu benda buat satu benda yang lain eh Uh, dan kalau kita kena kata, uh, just kerana orang Quraish tu tahu Tuhan tu kuat dan sebagainya, berbeza dengan dia orang actually menyembah, mengabdikan diri kepada Allah SWT. Itu eh. dua benda berbeza. So kita dah tahu Allah nak macam ni, kita dah tahu Allah tetapkan macam ni, kita dah tahu Allah letakkan value di sini, kita dapat ke? Uh, itu satu persoalan besar yang hopefully kita akan dapat bincang secara real lah uh, dalam apa-apa platform, macam mana nak buat dan kita actually buat. Sebab just mengetahui belum tentu kita dapat apa-apa lagi Wallahualam itu adalah penghujung untuk sesi malam ni Yang kita cover dua surah Harapnya dapat manfaatnya Dapat memuka fikiran kita dalam konteks Apa yang sebenarnya Allah dah bagi Dah lama dah pun kita baca surah ni Surah Al-Fil dan Surah Al-Quraish Dan harapnya kita dapatlah Essence yang sepatutnya kita rasa Uh, yang mengubah tindak tanduk kita dan juga perasaan kita terhadap uh, realiti kita ni. Wallahu alam. Insya-Allah kita sambung lagi next time. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus wa tawassaw bil wa tawassaw bis sabr. Okey insya-Allah jazakumullah khairan katsira. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih saya. Thank you, sir. Thank you, sir.